Ya, assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada Dr. Siti Fatimah dan rakan-rakan sekalian. Ya, kami dari Kumpulan 7 akan membentangkan pembentangan multimedia kami iaitu Asas Ulum Syariah. Sebelum itu, saya Muhammad Arash Muhammad Zalani dan ahli kumpulan saya ialah Ahmad Fahmi dan Fazira akan membentangkan tajuk kami. Okay, yang pertama adalah bahagian akidah iaitu saya. Okay, dalam bahagian akidah terdapat empat kandungan iaitu rukun iman, Islam, sifat Allah dan dosa dan pahala. Pertama adalah rukun iman. Dan bagi rukun iman, rukun adalah perkara asas yang penting. Iman ialah kepercayaan terhadap Allah SWT dengan hati, lidah dan anggota. Jadi, maksud rukun iman ialah perkara asas kepercayaan sesuatu individu terhadap Allah SWT, Rasul, Malaikat, Hari Kiamat serta Qadar dan Qadar. Rukun iman terbagi kepada enam, iaitu beriman kepada Allah, beriman kepada Malaikat, beriman kepada Kitab, beriman kepada Rasul, beriman kepada Hari Kiamat dan beriman kepada Qadar dan Qadar. Seterusnya adalah rukun Islam. Rukun ialah perkara asas yang penting. Agama Islam ialah agama ciptaan Allah SWT yang lengkap lagi sempurna dengan segala peraturan dan undang-undang. Jadi, rukun Islam bermaksud asas penting kepada agama, kita setiap Muslim wajib beramal dengannya. Rukun Islam terbagi pada lima, iaitu mengucap dua kelima syahadah, solat lima waktu, berpuasa di bulan Ramadan, mengeluarkan zakat, menunaikan haji bagi yang mampu. Okay, seterusnya adalah sifat Allah. Sifat Allah terbagi kepada tujuh, iaitu wujud adalah bermaksud ada, kidam bermaksud terdahulu, mawqut bermaksud kekal, muhalafatuhu lil hawadis bermaksud tidak sama dengan yang baru, qiyamuhu bin nafsih ialah berdiri dengan sendiri, wahdaniyah ialah esa, qudrat ialah kuasa. Seterusnya adalah dosa dan pahala. Pengertian dosa, dari segi bahasa ialah hukuman atau balasan. Dari segi syarak adalah balasan yang buruk daripada Allah SWT disebabkan melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah dan meninggalkan sesuatu yang diperintahkannya. Pahala ialah ganjaran atau balasan. Dari segi syarak ialah ganjaran baik yang dikurniakan oleh Allah SWT kerana mematuhi perintahnya dan menjauhi larangannya. Amalan yang membawa kepada dosa seperti melanggar batas-batas hak sesama makhluk. Okay, seterusnya meninggalkan tuntutan rukun Islam dan rukun iman dan melakukan maksiat. Yang membawa kepada pahala iaitu melakukan amalan sunat seperti bersedekah, menunaikan tuntutan rukun Islam dan memenuhi hak ibu bapa, anak-anak serta ahli keluarga yang lain. Okay, seterusnya akan dibentangkan oleh Ahmad Fahmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan menceritakan tentang maksud ibadah dan konsep-konsepnya. Ibadah ialah perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-Nya yang mukallaf untuk menyucikan diri dan mengabdikan diri kepada-Nya. Sekarang kita akan pergi kepada konsep beribadah. Hukum beribadah kepada Allah ialah wajib bagi yang mukallaf. Ibadah-ibadah ini dapat kita ketahui daripada rukun Islam yang mempunyai lima, iaitu yang pertama, menunaikan solat fardu. Solat fardu mempunyai lima waktu. Waktu pertama iaitu solat subuh. Solat subuh didirikan sebanyak dua rakaat pada waktu pagi, iaitu sebelum terbitnya fajar. Yang kedua, solat zuhur. Solat zuhur didirikan sebanyak empat rakaat pada waktu tengah hari. Yang ketiga ialah solat asar. Solat asar juga didirikan sebanyak empat rakaat pada waktu petang. Yang keempat iaitu solat maghrib. Solat maghrib pula terdiri daripada tiga rakaat dan ditunaikan pada waktu senja. Dan terakhir sekali, solat isyak. Solat isyak didirikan sebanyak empat rakaat dan solat ini ditunaikan pada waktu malam. Solat fardu, seperti solat-solat sunat yang lain, boleh didirikan secara berseorangan ataupun secara berjemaah. C.
Sirah berasal daripada perkataan Arab yang bermaksud perjalanan. Dari segi istilah, ia satu pengajian yang mengkaji peribadi baginda dalam bentuk realiti hidup telah memahami dasar asas-asas Islam dan hukum-hukumnya. Baginda lahir di Mekah pada Isnin 12 Rabiul Awal 571 Masihi tahun Gajah dan berbangsa Arab Quraisy. Keluarga Nabi. Nama ayah Nabi Abdullah, nama ibu Nabi Aminah, nama datuk Nabi Abdul Muttalib, bapa saudara Nabi Abu Talib. Tujuh anak baginda. Tanda-tanda kenabian. Sebelum baginda dilahirkan, api sembahan kaum Majusi di Parsi terpadam dan Aminah bermimpi supaya anak dalam kandungan diberi nama Muhammad. Semasa baginda dilahirkan, kedua tapak tangan baginda melekap di atas bumi dan kepala baginda mendongak ke langit. Baginda dilahirkan dalam keadaan sudah berkata dan baginda bersin dan mengucapkan Alhamdulillah. Dijawab malaikat, Yarhamkallah, dan baginda menjawab, Yahdina wa Yahdikumullah. Selepas baginda dilahirkan, dada baginda dibedah dan kumpulan awan memayungi baginda ketika berjalan. Perjalanan hidup Nabi. 6 tahun baginda dijaga ibunya. 8 tahun dijaga datuknya. 11 tahun ikut berniaga. 25 tahun berkeluarga. 35 tahun menempatkan Hajarul Aswad. 40 tahun menerima wahyu. Dan 53 tahun berhijrah ke Madinah. Baginda mengalami kesakitan setelah pulang dari mengerjakan haji perpisahan. Baginda meminta untuk berada di rumah Sayyidatina Aisyah dan bakal dimakamkan di Hujrah Aisyah, iaitu rumahnya. Nabi Muhammad SAW wafat pada 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijrah ketika Fajar baru menyingsing. Sekian sahaja daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih. Semoga bermanfaat.